Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya kini berada di Kawasan Potong yang terletak di Gunung Lapan ataupun Sipang Pulai di Sempadan lah. Jadi mengambil masa kira-kira sejam daripada perjalanan daripada UTP untuk sampai ke sini. Jadi serba sedikit tentang lokasi di kuil ini. Ia terletak di antara sempadan daerah Ipoh untuk daerah Ipoh dan Batu Gajah. Dia terletak di tengah-tengah. Jadi keunikan Kuil Sempotong ini, ia terletak di sebuah banjaran ataupun bukit limestone ataupun dipanggil Bukit Kapur. Jadi apa kata kita masuk ke dalam? Dan ada berlainan-berlainan siksaan yang terdapat dalam neraka tersebut. Di sana juga turut ada. Di sini ada 5. Di sini pun ada 5 juga. So total kat sini ada 10 orang. Tapi tak silap saya ada lagi. Jadi ini antara-antara juga. Berikat-berikat neraka juga. Dengan berlainan-berlainan siksaan yang terdapat di setiap peringkat. Pada dinding-dinding tersebut, kita dapat lihat menggunakan batu kapur yang asli, dan saya rasa ia mungkin diambil persekitaran sini saja. Dan kemudian seni reka bentuknya seakan-akan berada di negara China. Lihat pada tingkap-tingkap tersebut, jejarinya dibuat asli daripada buluh, dan boleh katakan semua tingkap-tingkap terdapat buluh tersebut. Thank you.
seperti yang saya katakan tadi, terdapat kolam kura-kura di sini. Ia menjadi simbolik untuk hidup lama dalam kepercayaan Buddha. Dianggarkan umur kura-kura yang terdapat di sini sekitar 30 tahun hingga ke 100 tahun. Anda masuk melalui pintu utama daripada luar, anda akan lihat ada macam penjaja lah dekat luar tu menjual sedikit air, dan kemudian ada terdapat kolam yang indah di sini yang mempunyai ikan koi sebagai perhiasan lah. Dan di sini pula adalah pintu masuk utama untuk ke tempat bersembahyang bagi nama menjalankan aktiviti ibadah mereka. Dan inilah pintu gerbang yang sangat indah yang pernah saya tengok lah setakat ni. Ini first time pun saya ada kat sini. Jadi serba sedikit tentang sejarah kuil ini. Menurut legenda, seorang pendeta ataupun seorang sami yang berasal daripada China telah melewati Ipoh dan telah menjumpai gua inilah pada tahun 1890-an. Dan dia telah berhasrat untuk menetap terus di sini dan membuat rumah di sini. Sehinggalah dia memperluaskan kawasannya dan membuat kuilnya sendiri untuk dia beribadat. Saja untuk video kita pada kali ini di Kuil Sampotong. InsyaAllah kita akan berjumpa di masa yang akan datang. Assalamualaikum dan selamat tinggal. Jelajahi benda baru.